Assalamualaikum dan salam sejahtera bertemu kembali dalam Didik TV KPM pastinya hari ini anda bertemankan saya Hazrina Kasim untuk sama-sama kita mengikuti satu lagi slot iaitu slot menengah atas dan mata pelajaran yang dipilih pada hari ini adalah sejarah. Jadi untuk berbincang dan mengetahui apakah sebenarnya topik yang akan dibawakan oleh guru penyampai kita pada hari ini, ini dia kita nak berkenalan dengan guru kita. Apa kata kalau anda saksikan profil ini? dia itu serba sedikit berkenaan dengan profil guru penyampai kita pada hari ini. Baiklah sebelum tu kita nak berkenalan juga dengan guru juru bahasa isyarat kita iaitu Cikgu Nabilah Ilyas dari Sekolah Menengah Kebangsaan Sungai Layar, Sungai Petani Kedah. Sihat ya Cikgu? Baik, terima kasih. Ini dia tak lain tak bukan, saya nak perkenalkan sekali lagi guru penyampai kita pada hari ini. Iaitu Cikgu Rosana Jas dari Unit Sains Sosial Sektor Pembelajaran Jabatan Pendidikan Negeri Sembilan. Apa khabar, Cikgu? Khabar baik, Rina. Lama tak jumpa, ya? <laughs> baik, Cikgu. Sebenarnya kita nak meriahkan pembelajaran kita pada hari ini dan untuk itu kita akan bersama dengan murid-murid secara atas talian. Betul, Cikgu? Ha, betul, Rina. Dan murid-muridnya dari Sekolah Mahat Tafiz Asadiah Seremban Negeri Sembilan. Yeah. Kita ada berapa orang cikgu murid-murid hari ini? Kita ada empat orang murid mm -hmm. daripada Mahat, uh, Tafiz Asadiah uh, seremban. Okey, baiklah. Ini dia dah pun bersedia bersama dengan kita ya, Cikgu. Yeah. Mm -hmm. uh, mungkin kita nak berkenalan dengan mereka terlebih dahulu, Cikgu. Mm -hmm. Okey, uh, hari ini kita akan bersama uh, Muhammad Haris Tajuddin bin Rosman. Apa khabar? Baik. Okey. Okey, seterusnya kita bersama Siti Fatimah Hanasarudin. Siti Fatimah, dah bersedia? Dah, cikgu. Okay, kita seterusnya kita bersama Nuha Nashwa. Nuha. Sihat Nuha Nuha. Sihat alhamdulillah. Alhamdulillah. Dan yang terakhir kita bersama Muhammad Anwari. Muhammad Anwari. Apa khabar, Anwar? Alhamdulillah, sihat. Okey, itu dia tadi empat murid-murid yang akan bersama dengan kita mengikuti pembelajaran pada hari ini dalam mata pelajaran sejarah. Tapi kan cikgu nak tahu juga lah, pastinya murid-murid yang sedang menonton ketika ini juga tertanya-tanya. Apa agaknya topik yang kita nak bawakan memandangkan di awal siaran tadi ada gimmick berkenaan dengan sambutan Hari Kebangsaan pada tahun lalu. Jadi apa topik ini Cikgu? Berdasarkan VT yang kita lihat uh, sebentar tadi menunjukkan bahawa uh, negara kita telah bebas daripada penjajah. Bermakna hmm. negara kita ialah sebuah negara berdaulat. Bertepatan dengan tajuk kita pada kali ini ya. ialah kedaulatan negara. Baik, itu topik yang kita nak bawakan khusus untuk murid-murid yang berada di tingkatan 5 hari ini adalah kedaulatan negara. Tapi kita juga nak tahu cikgu apa sebenarnya standard pembelajaran yang bakal diperolehi oleh setiap murid-murid yang mengikuti pembelajaran pada hari ini. Baiklah, pada pembelajaran untuk kali ini konsep kedaulatan negara pada akhir pembelajaran murid dapat menyatakan konsep kedaulatan menerangkan ciri-ciri negara berdaulat, menjelaskan akan pentingnya mewujudkan negara berdaulat dan menghuraikan langkah-langkah pemerintah dan rakyat mempertahankan kedaulatan negara. Baiklah, itu antara standard pembelajaran yang bakal murid-murid perolehi selesai pembelajaran kita selama satu jam nanti. Tapi cikgu, sebagai permulaan ini, pastinya cikgu boleh terangkan kepada murid-murid terlebih dahulu tentang takrifan kedaulatan itu sendiri. Silakan. Baiklah Rina. sebelum kita mempelajari lebih mendalam tentang kedaulatan negara, kita perlu tahu dahulu konsep kedaulatan. Takrif kedaulatan, kedaulatan ditakrifkan sebagai kekuasaan tertinggi dan kewibawaan sesebuah negara yang bebas serta mempunyai hak untuk melaksanakan pemerintahan dan pentadbiran negara itu refund secara menyeluruh. Ya. Tapi kita lihat juga takrif kedaulatan mengikut bahasa. Dalam bahasa Inggeris, kedaulatan ialah sovereignty yang bermaksud negara mempunyai kuasa penuh terhadap pemerintahan. Uh -huh. ha, maknanya sebuah kerajaan berkuasa penuh terhadap pemerintahan negaranya sendiri tanpa campur tangan daripada negara-negara lain. Yang kedua, takrif kedaulatan dari sudut bahasa Yunani. Kedaulatan ialah supernus atau superanus yang bermaksud agung atau tertinggi. Perkataan ini merujuk negara yang bebas dan merdeka. Jadi kita boleh lihat maknanya apabila negara dijajah negara itu ialah negara yang tidak berdaulat. Maknanya negara yang bebas, negara yang merdeka, barulah negara itu dianggap sebagai sebuah negara berdaulat. Baik. Kita lihat pula dari sudut bahasa Arab. Perkataan kedaulatan dalam bahasa Arab berasal daripada perkataan daulah yang bermaksud kuasa pemerintahan sesebuah kerajaan. Dalam bahasa Melayu pula kedaulatan merujuk kepada perkataan daulat yang bermaksud kekuasaan tertinggi terhadap pemerintahan negara. Jadi apabila disimpulkan daripada takrif-takrif mengikut bahasa ini dapat disimpulkan bahawa kedaulatan ialah kekuasaan tertinggi dan kewibawaan sesebuah negara untuk mentadbir dan memerintah tanpa campur tangan daripada kuasa asing. Baik, dia itu secara jelasnya pemahaman kita berkenaan dengan takrif kedaulatan mengikut bahasanya. Baik, cikgu seterusnya. Okay, kita lihat seterusnya. Saya ingin melihat adakah murid jelas dengan pengertian kedaulatan jadi saya nak murid cuba jawab untuk soalan Anika pilihan ini. Okey, apakah pengertian kedaulatan? A bebas merdeka, B sistem beraja, C kesetiaan, D demokrasi. Jadi ada tak murid-murid di talian ingin cuba menjawab soalan, boleh angkat tangan? Okey, Fatimah angkat dulu. Okey, cikgu bagi peluang Fatimah untuk angkat Tangan dulu, sila bacakan soalan dan jawapan. Silakan. Apakah pengertian kedaulatan? A. Bebas merdeka. Okey, Fatimah menjawab. Jawapan pengertian kedaulatan ialah bebas merdeka. Mm -hmm. Jadi kita lihat untuk jawapan ini. Ya, jawapannya ialah bebas merdeka. Jadi apabila menjawab soalan aneka pilihan, kita lihat kata kunci kedaulatan mestilah bebas. Okey, seterusnya kita nak lihat bagaimana murid memahami istilah kedaulatan mengikut bahasa. Okey, cuba jawab. Okey, saya bacakan untuk soalan ini. Maklumat berikut berkaitan dengan istilah kedaulatan. Istilah supernus bahasa X. Istilah sovereignty bahasa Inggeris istilah daulah bahasa Arab. Apakah X? A. Romawi B. Yunani C. Perancis D. Spanyol Jadi ada tak murid-murid di -murid talian yang cuba nak menjawab soalan? Ah, uh, cikgu nampak Haris angkat tangan. Okey, cuba Haris baca soalan dan baca jawapan. Silakan maklumat berikut berkaitan dengan istilah kedaulatan. Apakah X? Jawapannya B, Yunani. Okey, terima kasih, Haris. Okey, jawapan. Mari kita lihat jawapan untuk soalan ini. Jawapan, apakah istilah untuk supernus? Ialah U, Yunani. Okey, Rina boleh bagi tak ganjaran kepada murid yang jawab? Boleh cikgu berapa kita nak berikan kepada bagi... Fatimah dan juga Haris ya? Okey, Fatimah dan Haris kita uh -huh. bagi satu ganjaran setiap orang menunjukkan boleh menjawab soalan dan memahami tentang uh -huh. konsep kedau kedaulatan. Jadi kedaulatan ni uh, maksud yang menyeluruh ialah uh, ketertinggian dan kewibawaan pemerintah untuk mentadbir negara sendiri. Baik cikgu, pastinya dengan soalan yang diberikan itu menunjukkan murid-murid faham dengan pembelajaran kita pada hari ini termasuklah saya percaya murid-murid yang berada di rumah juga. Kita nak berehat seketika cikgu. Jadi murid-murid jangan ke mana-mana. Kembali lagi bersama kami di Didik TV KPM. TV KPM. Kembali lagi bersama kami di Didik TV KPM pastinya untuk murid-murid yang berada di tingkatan 5. Ini khusus untuk mereka dalam slot menengah atas mata pelajaran sejarah. Pasti ramai dalam kalangan murid-murid nak mengetahui apakah jenis-jenis kedaulatan. Jadi untuk itu kita akan bersama dengan Cikgu Rozana. Silakan Cikgu. Okey, terima kasih Rina. Baiklah Seterusnya ialah jenis-jenis kedaulatan. Pemerintah dan kerajaan dia berhak untuk menentukan bentuk dan jenis kedaulatan. Ada empat jenis kedaulatan yang perlu murid-murid fahami iaitu yang pertama, kedaulatan tradisional. Yang kedua, kedaulatan moden, Yang ketiga, kedaulatan undang-undang. Dan yang keempat, kedaulatan antarabangsa. Jadi, ada empat jenis kedaulatan yang perlu murid fahami dan uh, boleh terangkan sekiranya terdapat uh, penyoalan tentang jenis-jenis kedaulatan. Baiklah, kita terangkan dengan lebih jelas tentang kedaulatan yang pertama iaitu kedaulatan tradisional. Kedaulatan tradisional merujuk sistem pemerintahan berkuasa mutlak kata kunci berkuasa mutlak yang menguasai sepenuhnya segala urusan negara dan wujud sejak tamadun awal manusia kedaulatan terletak pada kekuasaan dan kewibawaan seseorang raja raja merupakan pemerintah yang mempunyai kuasa tertinggi kedudukan dan kedaulatan raja diperkukuh oleh taat setia rakyat Kedaulatan tradisional dapat dilihat aa, semasa zaman kesultanan Melayu di mana raja berkuasa mutlak untuk membuat keputusan. Itu yang dinamakan sebagai sistem pemerintahan berkuasa mutlak, iaitu jenis kedaulatan tradisional. Baiklah kita lihat aa, penerangan tentang kedaulatan moden. Kedaulatan moden dikaitkan dengan idea kemunculan negara bangsa selepas revolusi keagungan di England dan revolusi Perancis yang berlaku di Eropah. Kedaulatan juga dikaitkan dengan hak rakyat dan kerajaan berperlembagaan. Ini bermakna raja tidak lagi berkuasa mutlak kerana wujudnya perlembagaan bagaian yang mengatasi kuasa raja. Kedaulatan negara kita sebagai sebuah negara bangsa pula lahir hasil gabungan negeri yang dikenali sebagai Persekutuan Tanah Melayu 1957 dan Persekutuan Malaysia 1963. Oleh itu, ini bermakna Malaysia ialah sebuah negara yang mengamalkan jenis kedaulatan moden kerana mengamalkan sistem raja berperlembagaan. Seterusnya kita lihat penerangan tentang kedaulatan undang-undang. Kedaulatan undang-undang bermaksud kerajaan dan rakyat terikat oleh undang-undang yang perlu dipatuhi. Ini bermakna undang-undang mempunyai ketertinggiannya tersendiri yang mengatasi kuasa raja dan rakyat. Kedaulatan undang-undang menjamin keadilan dan kehidupan bermasyarakat dan menjadikan negara aman, stabil dan makmur. Kedaulatan undang-undang menjadi prinsip keempat dalam rukun negara yang selalu murid-murid lafazkan dalam ikrar Maknanya negara kita mempunyai satu undang-undang untuk memastikan rakyat hidup sejahtera. Baiklah seterusnya kita lihat kedaulatan antara bangsa. Kedaulatan antara bangsa merujuk pengiktirafan persatuan bangsa-bangsa bersatu ataupun PBB terhadap sesebuah negara yang tidak boleh dicabuli oleh negara lain. Deklarasi Hubungan Persahabatan PBB 1970 mengesahkan prinsip persamaan kedaulatan dari segi undang-undang antara bangsa. Keanggotaan negara kita dalam PBB membuktikan bahawa dunia mengiktiraf negara kita sebagai negara yang bebas, merdeka dan berdaulat. Hal ini menyebabkan negara-negara lain tidak boleh sewenang-wenangnya menceroboh negara kita kerana negara kita juga mendapat kedaulatan antara bangsa iaitu negara kita diiktiraf sebagai sebuah negara yang yang merdeka. Ha, itu ialah jenis-jenis kedaulatan. Rina, ada empat jenis yang perlu murid-murid fahami dan murid-murid boleh terangkan. Okey, baiklah. Bagaimana cara untuk mereka dapat mengingat jenis-jenis ini dengan mudah cikgu. Ya, ada empat ada cara untuk bagaimana nak mengingat dengan lebih mudah. Kita akan menggunakan teknik akronim. Okey, mari kita lihat. Okey, jenis-jenis kedaulatan mudah diingat dengan membaca perkataan tamu. Kita singkatkan kepada perkataan tamu. Hmm. T untuk traditional, A untuk antarabangsa, M untuk model U untuk undang-undang. Ah -undang. murid akan lebih ingat bila kita bina akronim-akronim pendek supaya mudah menjawab soalan. Okey, kalau macam tu saya rasa saya pun boleh ingat hari ini kita ada empat jenis kedaulatan iaitu tamu. Okey, baik cikgu. kita dah selesai untuk berbincang berkenaan dengan jenis-jenis kedaulatan. Seterusnya pasti ...Cikgu ada persoalan yang nak diajukan kepada murid-murid kita. Okey, untuk memastikan murid faham tentang jenis-jenis kedaulatan yang saya terangkan sebentar tadi, mari kita uji pemahaman murid untuk tajuk jenis-jenis kedaulatan. Okey, apakah yang anda faham berkaitan kedaulatan tradisional? kali ini saya nak minta Murid yang belum menjawab, Muhammad Anwari untuk menjawab soalan ini. Bacakan soalan dan bacakan jawapan. Silakan. Baik, Cikgu. Apakah yang anda faham berkaitan kedaulatan tradisional? Kedaulatan tradisional ialah sistem pemerintah. Raja iaitu raja berkuasa mutlak. Selain itu, raja merupakan pemerintah tertinggi raja menguasai sepenuhnya segala urusan negara. Akhir sekali, rakyat perlu setia kepada raja. Okey, terima kasih Anwari. Jawapan yang tepat. Mari kita lihat contoh jawapan yang boleh menjadi panduan murid-murid di rumah. Apakah yang anda faham berkaitan kedaulatan tradisional? Kedaulatan tradisional ialah sistem beraja iaitu raja berkuasa mutlak Selain itu, raja merupakan pemerintah tertinggi. Raja menguasai sepenuhnya segala urusan negara. Akhir sekali, raja perlu setia kepada raja. Terima kasih Anwari. Jawapan yang tepat. Baiklah, seterusnya. Ha, kita lihat ha, untuk soalan seterusnya untuk tajuk jenis kedaulatan. Pengiktirafan kedaulatan adalah penting kepada sesebuah negara. Jelaskan pernyataan ini. Ha, jadi, saya minta Nuha untuk menjawab soalan ini. Silakan, Nuha. Baik, cikgu. Pengiktirafan kedaulatan adalah penting kepada sesebuah negara. Jelaskan pernyataan ini. Pengiktirafan kedaulatan adalah penting kepada sesebuah negara dapat mewujudkan ekonomi sesebuah negara. Selain itu dapat mewujudkan keadaan politik yang stabil. Seterusnya dapat mewujudkan rakyat yang sejahtera. Akhir sekali melahirkan kerjasama diplomatik dengan negara lain. Okey, terima kasih Nuha. Terima kasih. Okey, mari kita lihat sama ada jawapan Nuha tadi tepat ataupun tidak dan murid-murid di rumah boleh menyemak jawapan yang betul. Pengiktirafan kedaulatan adalah penting bagi sesebuah negara kerana dapat meningkatkan ekonomi sesebuah negara selain itu dapat mewujudkan keadaan politik yang stabil seterusnya dapat mewujudkan rakyat yang sejahtera akhir sekali melahirkan kerjasama diplomatik dengan negara lain terima kasih Nuha jawapan yang tepat kalau murid menjawab soalan seperti ini, uh -huh. murid akan mendapat markah penuh untuk markah soalan E C. Ha, okay. Jadi ini ialah soalan kebat tetapi berkaitan dengan jenis-jenis kedaulatan. Baik, tahniah kita nak ucapkan kepada Anwari dan juga Noha kerana menjawab soalan ini dengan tepat sekali dan ganjarannya cikgu. Ha, ganjarannya setiap seorang mendapat uh -huh. satu Bintang Baik Kita berikan Tahniah, kepada Tahniah murid-murid Sudah Anuari. boleh menjawab soalan dengan dengan tepat Dan juga Noha Okey nampaknya cikgu di papan ganjaran ini Setiap murid-murid dah pun menerima ganjaran mereka Atas jawapan yang diberikan Cukup cemerlang setakat ini dan kita sebenarnya ada banyak lagi nak bincangkan cikgu kita nak berehat seketika kembali lagi bersama kami dalam didik tv KPM KPM. Kembali lagi bersama kami di Didik TV KPM dan saya percaya murid-murid yang berada di tingkatan 5 tentu memahami tentang tajuk berkenaan dengan kedaulatan negara. Adakah murid-murid juga faham mengenai ciri-ciri negara berdaulat dan apakah pula kepentingan mewujudkan negara berdaulat ini? Jadi Cikgu Rozana akan bersama dengan kita untuk menerangkannya. Silakan Cikgu. Okey, terima kasih Rina. Seterusnya, kita akan membincangkan tentang ciri-ciri negara berdaulat. Baiklah, ada empat ciri-ciri negara berdaulat. Yang pertama ialah mempunyai pemerintahan. Sebuah negara berdaulat mesti mempunyai sistem pemerintahan. Pemerintahan negara berdaulat diwujudkan untuk menjaga kestabilan politik, keamanan, pertahanan dan ekonomi. Kita lihat di Malaysia, ketua utama negara kita ialah yang dipertuan Agong, manakala ketua kerajaan ialah perdana menteri dan dibantu oleh sistem jumaah menteri dan negara kita mengamalkan sistem raja berperlembagaan dan demokrasi berparlimen iaitu uh, uh, pilihan raya diadakan untuk melantik pemerintah itu yang pertama okay, ciri yang kedua ialah mempunyai sempadan sempadan ialah garis pemisah antara negeri atau negara malaysia berkongsi sempadan darat air dan udara dengan Singapura, Thailand, Indonesia, Brunei dan Filipina yang diakui oleh PBB. Sempadan ini membolehkan pembangunan ekonomi, pertahanan, pentadbiran mudah dilaksanakan. Contohnya, sempadan antara Singapura dengan negeri Johor dipisahkan oleh tambak Johor. Jadi perlu ada sempadan supaya tidak ada pencerobohan. Yang ketiga ialah mempunyai perundangan. Setiap negara berdaulat perlu ada undang-undang. Mengapa perlu ada undang-undang? Kerana sistem perundangan menjadi asas kepada peraturan negara. Penting untuk memelihara kesejahteraan, menjamin keadilan dan melindungi rakyat sekiranya tiada undang-undang negara akan terdedah dengan jenayah penyeludupan dadah dan pembunuhan secara berleluasa jadi perlu ada undang-undang undang-undang merupakan asas kepada pembentukan sesebuah negara dan asas sistem perundangan negara kita ialah perlembagaan persekutuan yang kita masih amalkan sehingga ke hari ini. Parlimen Malaysia bertugas sebagai penggubal dan menentukan sistem perundangan negara kita. Rakyat terikat dengan undang-undang supaya masyarakat dapat hidup sejahtera, dapat hidup harmoni dengan patuh kepada undang-undang yang telah digubal oleh kerajaan. Baiklah kita lihat ciri yang keempat setiap negara berdaulat perlu mempunyai rakyat barulah ada negara. Rakyat ialah penduduk di sesebuah negara dan terikat kepada undang-undang dan peraturan yang dikuatkuasakan oleh pemerintah. jika kita lihat di Malaysia, Malaysia ialah sebuah negara yang unik kerana negara kita terdiri daripada pelbagai kaum agama dan adat resam yang disatukan melalui satu bahasa dan kebudayaan, rukun negara serta identiti nasional yang sama. Kita lihat contoh yang paling dekat ialah Malaysia, rakyat yang berbilang kaum tapi boleh hidup harmoni di sebuah negara. Okey, itu ialah ciri-ciri Uh, uh, negara ber berdaulat. Okey, tadi ada jenis kedaulatan dah ada tentang akronim uh, untuk ciri-ciri kedaulatan juga kita ada akronim untuk murid mudah mengingat. Uh, mari kita lihat uh, akronim untuk ciri-ciri berdaulat ialah Super. Super. Okay. S untuk sempadan, U untuk undang-undang. PE untuk pemerintah dan R untuk rakyat. Jadi kita akronimkan dia jadi super supaya murid-murid mudah mengingat tentang ciri-ciri negara berdaulat. Mudah sangat tu cikgu. Kalau kita ingat super kita boleh pastikan yang kita juga faham bahawa ada empat ciri iaitu super. Okey, cikgu pastinya berkenaan dengan pembelajaran ni, ada tak persoalan yang nak diajukan kepada murid-murid kita? Ah, mesti ada sebab kita nak nilai kefahaman murid uh -huh. tentang apa yang telah saya terangkan sebentar tadi tentang ciri-ciri negara berdaulat. Okey, mari kita lihat contoh soalan yang boleh menilai pemahaman murid untuk tajuk ini. Kita lihat untuk soalan aneka pilihan. Antara berikut, yang manakah ciri negara berdaulat? Satu, mempunyai raja. Dua, mempunyai rakyat. Tiga, mempunyai sempadan. Empat, mempunyai ekonomi yang kukuh. Kita lihat pilihan jawapan. A, satu dan dua. B, satu dan empat. C, dua dan tiga. D, tiga dan empat. Okey, ada tak murid-murid di talian yang cuba ingin menjawab? Okey, Haris yang angkat dulu. Terima kasih Haris. Okey, yang lain kita kita akan beri peluang. Okey, Haris, bacakan soalan dan bacakan pilihan jawapan. Silakan. Okey. Antara berikut, yang manakah siri negara yang berdaulat? Uh, jawapannya mempunyai rakyat dan mempunyai sempadan. C. Okey, jawapan Haris mempunyai rakyat, mempunyai sempadan. Dua hmm. dan tiga. Terima kasih Haris. Okey, mari kita lihat contoh jawapan ataupun jawapan yang betul untuk soalan ini ya tepat ya. sekali untuk jawapan ini uh, ciri negara berdaulat ialah mempunyai rakyat dan mempunyai Sempadanya. sempadan terima kasih Harith okey seterusnya kita lihat uh, contoh soalan yang lain okey kita ada gambar gambar uh, yang dipertuan agong dan permaisuri agong Gambar 1 merujuk kepada lambang kedaulatan negara Malaysia sejak mencapai kemerdekaan pada 31 Ogos 1957. Nyatakan dua ciri negara berdaulat. Ada tak murid-murid yang cuba nak jawab soalan ini? Okey, Anwari angkat dulu. Okey, kita minta Anwari Cuba jelaskan, nyatakan dua ciri-ciri negara berdaulat. Baca soalan dan baca jawapan. Gambar satu merujuk kepada lambang kedaulatan negara Malaysia. Sejak mencapai kemerdekaan pada 31 Ogos 1957. Nyatakan dua ciri-ciri negara berdaulat. Jawapan dia. Ciri-ciri negara berdaulat ialah mempunyai pemerintah. Selain itu, sebuah negara berdaulat mempunyai sempadan. Seterusnya, ...sebuah negara mempunyai undang-undang dan lagi sekali sebuah negara mempunyai rakyat. Okey, terima kasih Anwari. Mari Asin. kita lihat contoh jawapan yang betul... ...yang boleh jadi rujukan kepada murid-murid di rumah. Terima kasih Anwari. Mari kita lihat. Okey, baiklah. Ciri-ciri negara berdaulat ialah mempunyai pemerintah. Selain itu, sebuah negara berdaulat mempunyai sempadan... Seterusnya, sebuah negara mempunyai undang-undang, akhir sekali sebuah negara mempunyai rakyat. Kalau kita lihat, soalan hanya minta dua ciri negara berdaulat tapi Anwari cuba menjawab empat uhum. jawapan. Kenapa? Sebab Anwari mungkin mengingat ciri-ciri berdaulat berdasarkan akronim yang telah saya berikan tadi. Okey, terima kasih Anwari terima kasih. Okey. Jadi kita boleh beri ganjaran untuk Haris dan Anwari. Okey, Anwari dan juga Haris dah dapat dua ganjaran ya, cikgu. Baik. Yang seterusnya mungkin cikgu nak teruskan pembelajaran kita. Silakan. Okey. Okey, mari kita lihat untuk seterusnya. Sebagai rakyat yang patriotik, apakah cadangan anda untuk mengekalkan kedaulatan negara? Kita tanya soalan kebat. Okey, kita lihat ada tak murid-murid kita yang nak cuba menjawab? Ada. Okey, okay, Fatimah, Fatimah, Fatimah dulu. Okey, kita bagi peluang Fatimah untuk menjawab soalan. Sebagai rakyat yang patriotik, apakah cadangan anda untuk mengekalkan kedaulatan negara? Sarangan saya untuk mengekalkan kedaulatan negara ialah mematuhi undang-undang negara. Selain itu, saya akan taat kepada pemerintah. Seterusnya, saya akan mengamalkan nilai-nilai murni dalam kehidupan seharian. Akhir sekali, meningkatkan ilmu pengetahuan. Okey, terima kasih. Itu jawapan kasih. Fatimah. kita tengok contoh jawapan Okay. Cadangan saya untuk mengekalkan kedaulatan negara ialah dengan mematuhi undang-undang negara. Selain itu, saya akan taat kepada pemerintah, seterusnya saya akan mengamalkan nilai-nilai murni dalam kehidupan seharian, akhir sekali meningkatkan ilmu pengetahuan. Itu cadangan anda ataupun saya untuk mengekalkan kedaulatan negara. Terima kasih Fatimah atas jawapan yang ...betul dan tepat sekali. Tahniah, Fatimah. Ada ganjaran juga, kan, Cikgu? Ya, ada ganjaran untuk Fatimah. Baik, kita beri Fatimah satu lagi ganjaran. Okey, Cikgu. Kalau kita lihat tadi, murid-murid yang berada... ...secara atas talian dan juga saya percaya maupun di rumah... ...faham berkenaan dengan ciri-ciri negara berdaulat. Pastinya murid-murid juga nak mengetahui... Kenapa ada ataupun kepentingan mewujudkan negara berdaulat ni cikgu? Silakan. Okey, terima kasih Rinas. Seterusnya kita sambung kepada kepentingan mewujudkan negara berdaulat. Kepentingan wujudkan negara berdaulat yang pertama ialah keberkesanan pentadbiran. Apabila sebuah negara berdaulat, maka ia memberi kebebasan kepada negara untuk menjalankan urusan pentadbiran tanpa campur tangan daripada pihak lain. Dasar pentadbiran negara Malaysia dilaksanakan oleh jemaah menteri dan kementerian yang berkaitan tanpa campur tangan daripada negara lain maknanya kita mengatur acuan pemerintahan kita sendiri selain itu kerjasama kerajaan persekutuan dan kerajaan negeri melalui pengagihan kuasa mewujudkan keberkesanan pentadbiran seterusnya ialah kemakmuran ekonomi apabila negara berdaulat ekonomi akan makmur kerana negara bebas menjalankan dasar-dasar ekonomi untuk meningkatkan pendapatan negara. Kedaulatan penting untuk negara kerana melaksanakan dasar kemakmuran ekonomi. Selepas merdeka, pelbagai usaha dilakukan oleh kerajaan untuk memajukan dan meningkatkan taraf hidup rakyat. Jadi pembangunan ekonomi meliputi pelbagai bidang Contohnya pertanian, perindustrian dan perdagangan. Maka dapat dilihat bahawa negara berdaulat akan mewujudkan kemakmuran ekonomi. Seterusnya ialah kesejahteraan sosial. Kedaulatan penting untuk negara melaksanakan dasar sosial untuk kesejahteraan rakyat agar dapat melahirkan generasi berilmu dan berkemahiran melalui pendidikan. Beberapa perkara berkaitan dengan bahasa kebangsaan, kebudayaan, sukan dan rukun negara diperkenalkan untuk memupuk perasaan muhibah dan perpaduan. Maknanya apabila sebuah negara itu negara berdaulat, kerajaan boleh mengatur semua uh, aspek supaya uh, menjadikan rakyat akan hidup harmoni. Okay. Jadi, seterusnya ialah kecemerlangan Hubungan luar negara. Sebuah negara berdaulat akan menjalin hubungan dengan negara luar untuk kepentingan politik, ekonomi dan sebagainya. Jadi melalui hubungan dengan negara luar, negara kita akan mendapat pelbagai faedah. Jadi itu ialah kepentingan mewujudkan negara berdaulat. Okey, kita lihat sedikit untuk pengenalan untuk tajuk ini untuk melihat pemahaman murid. Kita terus kepada soalan huraikan kepentingan mewujudkan negara berdaulat. Okey, kali ini cikgu nak minta Anwari untuk jawab soalan ini. Kepentingan mewujudkan negara berdaulat. Silakan Anwari. Baik cikgu. Huraikan kepentingan mewujudkan negara berdaulat. Kepentingan mewujudkan negara berdaulat ialah mewujudkan keberkesanan pentadbiran. Selain itu, meningkatkan kemakmuran ekonomi seterusnya melahirkan kesejahteraan sosial dan akhir sekali meningkatkan kecemerlangan hubungan dengan luar negara. Terima kasih Anwari, Terima kasih. maknanya Anwari faham apa yang cuba saya sampaikan tentang kepentingan mewujudkan negara berdaulat. Mari kita lihat contoh jawapan. Kepentingan mewujudkan negara berdaulat ialah mewujudkan keberkesanan pentadbiran. Selain itu, meningkatkan kemakmuran ekonomi. Seterusnya, melahirkan kesejahteraan sosial. Dan akhir sekali, meningkatkan kecemerlangan hubungan dengan luar negara. Okey, Jadi, itu ialah kepentingan mewujudkan negara berdaulat. Hmm, jawapan yang tepat uh, daripada Anwari, ya, Cikgu. Selayaknya untuk mendapatkan ganjaran. Betul kan, Cikgu? Ya, betul sekali. Okey, kita nak berikan uh, Anwari satu ganjaran lagi. Baik, uh, nampaknya itu merupakan uh, dari segi pembelajaran yang perlu kita faham berkenaan dengan ciri-ciri dan kepentingan mewujudkan negara berdaulat. Kita nak berehat seketika kembali lagi bersama kami di Didik TV KPM. KPM. Kita bersama kembali dalam didik TV KPM pastinya ketika ini khusus untuk murid-murid yang berada di tingkatan 5 kita akan beri khususan khususan untuk slot menengah atas dalam mata pelajaran sejarah topik pada hari ini adalah kedaulatan negara. Adakah murid-murid faham sebenarnya berkenaan dengan langkah-langkah untuk mempertahankan kedaulatan. Jangan bimbang kita akan bersama dengan cikgu Rozana untuk menerangkannya. Silakan cikgu. Okey, terima kasih. Seterusnya kita akan membincangkan tentang langkah mempertahankan kedaulatan negara. Okay, mari kita lihat langkah yang pertama untuk mengekalkan kedaulatan negara bagi mewujudkan kestabilan politik serta kemakmuran ekonomi. Maknanya, pemerintah dan rakyat mempunyai peranan bagi mewujudkan kestabilan politik dan kemakmuran ekonomi. Kita lihat dari segi peranan pemerintah. Pemerintah perlu mewujudkan satu pentadbiran yang cekap. Pemerintah juga perlu mengelakkan amalan rasuah dalam pentadbiran dan memastikan agihan sumber kekayaan negara secara adil kepada semua kaum melalui dasar pembangunan ekonomi supaya semua rakyat mendapat sumber yang sama mendapat hasil pendapatan hasil kekayaan negara yang sama serta pemerintah perlu melaksanakan undang-undang negara menurut perlembagaan secara berkesan tapi kita lihat pula peranan rakyat rakyat perlu memberi kesetiaan kepada raja dan negara rakyat juga perlu menyokong segala usaha dan dasar kerajaan pada bagi mewujudkan kestabilan politik Rakyat perlu memupuk kerjasama dengan semua kaum dan bersatu padu supaya agihan kekayaan negara dinikmati oleh semua. Rakyat perlu mematuhi undang-undang negara. Rakyat perlu uh, menumpahkan taat setia yang tidak berbelah bagi kepada kerajaan untuk memastikan kestabilan politik dan kemakmuran ekonomi. Seterusnya kita lihat apakah peranan rakyat dan pemerintah untuk mengekalkan perpaduan kaum kita lihat peranan-peranan pemerintah dan rakyat untuk mengekalkan perpaduan kaum pemerintah perlulah merangka program dan kempen ke arah memupuk perpaduan kaum dan integrasi nasional memperuntukkan perbelanjaan yang mencukupi untuk program memupuk perpaduan kaum bagi rakyat pula rakyat perlu menggunakan bahasa kebangsaan dan menghayati prinsip rukun negara yang dapat menjamin perpaduan kaum memahami dan menghormati agama serta budaya pelbagai kaum tapi sebenarnya di Malaysia ni sebenarnya masyarakatnya unik kita lihat masyarakat akan bersatu padu terutamanya apabila melibatkan sokongan dalam sukan Terutamanya dalam keramaian semasa hari perayaan. Jadi kita boleh lihat rakyat sebenarnya dan pemerintah perlu bekerjasama untuk mengekalkan perpaduan kaum. Seterusnya, bagaimana peranan rakyat dan pemerintah untuk memupuk patriotisme? Pemerintah perlulah menganjurkan sambutan Hari Kebangsaan dan Hari Pahlawan untuk menimbulkan kecintaan terhadap negara mewajibkan mata pelajaran sejarah sebagai mata pelajaran teras di sekolah bagi melahirkan generasi yang peka terhadap sejarah negara supaya murid-murid dapat dididik di bangku sekolah lagi bagaimana untuk menghargai pejuang-pejuang tokoh tanah air menganjurkan kempen dan menerbitkan filem atau rencana untuk memupuk patriotisma melalui pelbagai media Rakyat pula menghormati lambang negara seperti bendera Jalur Gemilang, jata negara dan lagu Negaraku serta menyanjungi dan menghargai adat dan warisan negara. Jadi sebagai rakyat Malaysia di bulan kebangsaan bulan Ogos jadi marilah kita sama-sama mengibarkan bendera Jalur Gemilang sebagai tanda kita mempunyai semangat patriotisme. Seterusnya, bagaimana peranan pemerintah dan rakyat untuk mengukuhkan pertahanan negara? Pemerintah bertanggungjawab untuk menggubal dasar dan undang-undang untuk melindungi keselamatan negara, mengadakan perjanjian pertahanan dan latihan ketenteraan bersama-sama negara serantau dan antarabangsa. Rakyat pula apa peranannya untuk mengukuhkan pertahanan negara? rakyat perlu peka terhadap isu keselamatan negara contohnya memberi maklumat tentang pencerobohan sempadan negara rakyat perlu mengelakkan kolaborasi dengan pihak luar yang boleh mengancam keselamatan dan kedaulatan negara maknanya pemerintah dan rakyat mesti saling bersatu padu untuk mempertahankan negara kita daripada diancam oleh kuasa-kuasa luar Baiklah untuk tajuk ini mari kita lihat pemahaman murid untuk soalan ini kedaulatan negara bergantung kepada warganya yang bersatu. Buktikan. Okey kali ini Cikgu nak dengar suara Nuha. Silakan, Nuha baca soalan dan baca jawapan. Kedaulatan negara bergantung kepada warga negara yang bersatu buktikan kedaulatan negara bergantung kepada warganya yang bersatu kerana mengamalkan sifat bertoleransi. Hal ini kerana menunjukkan rakyat menghormati agama dan adat lain. Oleh itu, negara menjadi aman. Contohnya, menghadiri rumah terbuka perayaan kaum lain. Kesimpulannya, masyarakat dapat hidup harmoni. Okey, terima kasih Nuha. Nuha bagi penerangan jawapan yang jelas. Mari kita lihat contoh jawapan yang boleh murid-murid di rumah juga rujuk untuk soalan ini. Kedaulatan negara bergantung kepada warganya yang bersatu kerana mengamalkan sifat bertoleransi. Hal ini kerana menunjukkan rakyat menghormati agama dan adat lain. Oleh itu, negara menjadi aman. Contohnya menghadiri rumah terbuka perayaan kaum lain. Kesimpulannya masyarakat dapat hidup harmoni. Okey, terima kasih Nuha. Okey, kita boleh beri ganjaran kepada Nuha. Okey, kita beri satu ya cikgu. Ya, kita beri satu kepada Nuha. Okey. Okey, cikgu nak dengar mungkin ada jawapan lain untuk soalan ini. Ada siapa-siapa nak cuba jawab? Fatimah nak cuba jawab untuk soalan yang sama? Ah, ha, tak ada jawapan. Maksudnya sama je jawapan. Hmm. Okey. Seterusnya kita lihat untuk soalan seterusnya. Apakah peranan rakyat untuk mempertahankan negara? Peranan rakyat. Kita semua rakyat Malaysia. Jadi, apakah peranan rakyat untuk mempertahankan negara? Okey, ada siapa-siapa yang cuba nak jawab? Okey, kita minta Haris yang cuba jawab. Silakan Haris. Peranan-peranan rakyat untuk mempertahankan negara adalah dengan peka kepada keselamatan negara. Hal ini kerana dapat membantu pihak keselamatan menjalankan tugas. Oleh itu, rakyat boleh memberi maklumat yang diperlukan oleh pasukan keselamatan. Contohnya menyertai anggota Keselamatan Norella. Kesimpulannya, rakyat yang peka kepada keselamatan negara dapat mengukuhkan pertahanan negara. Okey, terima kasih Harith. Harith nervous ke? Okey, tak apa. Terima kasih Harith kerana menjawab jawapan dengan baik. Cuma kita nak semak sama ada jawapan hari ini tepat ataupun tidak. Murid-murid di rumah pun boleh semak jawapan. Apakah peranan rakyat untuk mempertahankan negara? Mari kita semak contoh jawapan. Peranan rakyat untuk mengukuhkan pertahanan negara adalah dengan peka kepada keselamatan negara. Hal ini kerana dapat membantu pihak keselamatan menjalankan tugas. Oleh itu, rakyat boleh memberi maklumat yang diperlukan oleh pasukan keselamatan, contohnya menyertai anggota keselamatan rela. Kesimpulannya, rakyat yang peka kepada keselamatan negara dapat mengukuhkan pertahanan negara. Jadi jawapan Haris tu sangat tepat untuk menunjukkan peranan rakyat untuk mempertahankan negara. Jadi kita boleh beri ganjaran kepada Haris untuk soalan ini. Okey, baik cikgu. Kita berikan Haris satu lagi ganjaran. Kerana berjaya menjawab dengan tepat. Baik cikgu, pastinya pasti cikgu juga nak membuat rumusan berkenaan dengan kedaulatan ini sendiri. Silakan. Jadi kedaulatan dapat dirumuskan merupakan kekuasaan tertinggi dan kewibawaan sesebuah negara yang membolehkan kerajaan melaksanakan kawalan pemerintahan dan pentadbiran ciri negara berdaulat menjadikan negara kita sebuah negara yang stabil dan kukuh uh -huh. maka pelbagai langkah dilaksanakan untuk memastikan kedaulatan negara tetap terpelihara kedaulatan negara diperkukuh melalui pemerintahan dan pentadbiran yang berlandaskan perlembagaan oleh itu kita semua rakyat Malaysia perlu menyayangi negara kita perlu menyayangi raja kita dan kita perlulah sayangi negara kita. Daulat tuanku. Setuju cikgu. Dan pastinya itu rumusan daripada cikgu Rozana. Kalau boleh kita nak ada seorang wakil murid secara atas talian yang boleh membuat rumusan kepada pembelajaran kita hari ini. Ada sesiapa nak buat rumusan pembelajaran untuk hari ini? Ada? Okey, uh, siapa nak baca? Uh. Okey, kita bagi peluang kepada Anwari, uh, Cikgu. Ha, uh, boleh? boleh, boleh Anwari. Okey, boleh beri rumusan untuk pembelajaran kita pada hari ini? Silakan. Rumusan yang boleh saya bagi ialah kedaulatan negara kita dapat dilihat dengan lebih jelas sejak zaman Kesultanan Melayu Melaka. Kemerdekaan Tanah Melayu pada 31 Ogos 1957 dan pembentukan Malaysia pada 16 September 1963 boleh mengukuhkan serta memantapkan negara bangsa kita yang bebas dan berdaulat. Justeru, kita sebagai rakyat Malaysia harus menjaga kedaulatan negara ini agar terus terpelihara pada masa akan datang. Hmm. Okay, terima kasih, kasih Anwarie, Anwari. umusan yang sangat tepat, yang sangat baik untuk tajuk kedaulatan. Baik cikgu, melihatkan kepada pencapaian dan juga prestasi murid-murid ini, mungkin cikgu juga boleh membuat kesimpulan melihatkan kepada prestasi mereka untuk pembelajaran kita berkenaan dengan kedaulatan negara ini. Silakan. Okey, untuk pembelajaran pada hari ini, saya lihat murid-murid boleh menjawab soalan, boleh memahami dan menerangkan tentang topik-topik dalam tajuk kedaulatan. Baik cikgu dan untuk murid-murid yang berada di rumah kalaulah sekiranya mereka nak melakukan ataupun nak membuat latihan pengukuhan bagaimana caranya cikgu? Okey murid-murid boleh melayari portal Delima Sumberku untuk mendapatkan maklumat-maklumat tentang tajuk kita pada hari ini. Okey itu dia tadi murid-murid terus ke portal Delima Sumberku KPM bagi anda mendapatkan pelbagai latihan pengukuhan berdasarkan topik yang kita bawakan dan juga bincangkan pada hari ini. Baik, itu sahaja yang sempat kami kongsikan sepanjang satu jam ini mudah-mudahan memberi manfaat untuk semua. Terima kasih kepada Cikgu Rozana Jas dari Unit Sains Sosial Sektor Pembelajaran Jabatan Pendidikan Negeri Sembilan untuk ilmu yang dicurahkan pada hari ini, Cikgu. Terima kasih banyak-banyak. Terima kasih juga kepada jurubahasa isyarat kita, Cikgu Nabilah Ilyas dari Sekolah Menengah Kebangsaan Sungai Layar Sungai Petani Kedah bersama-sama kita dan juga kepada murid-murid secara atas talian kita ada adik Haris Tajudin, adik Fatimah Nasarudin, adik Nuha Nashwa dan juga adik Muhammad Anwari. Sangat bagus hari ini persembahan dan juga prestasi anda. Tahniah. Dan kami juga mengharapkan murid-murid di rumah juga mendapat pelbagai ilmu dalam topik kita pada hari ini. Sehingga itu, jumpa lagi. Assalamualaikum. Terus setia bersama kami di Didik TV KPM.